Salam sejahtera kepada semua murid. Apa khabar anda semua? Berharap anda semua sihat dan kekal berada di rumah dan mengikut segala SOP yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan. Alright. Sebelum saya masuk pada pembelajaran hari ini, saya ingin melakamkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Bala Murgan selaku pengurusi Baradi Creative Channel kerana sudi memberi peluang yang emas ini untuk bersama dengan anda semua pada petang ini. Jadi topik yang Cikgu akan berkongsi hari ini dengan anda semua adalah topik yang agak glamour dan juga mudah untuk dipahami, iaitu topik kata adjektif. Kata adjektif ini anda semua telah belajar. Jika anda pada tahap 2 sekarang, anda telah pun belajar pada tahun 1, tahun 2, tahun 3 dan ia akan berterusan sehinggalah tahun 6. Jadi kata adjektif topik yang kita akan bincangkan pada hari ini akanlah membantu anda untuk memperbaiki penulisan ataupun perbualan anda dengan menggunakan kata adjektif dengan betul. Okey. Jadi murid, hari ini pada akhir pelajaran anda semua akan dapat mengenal pasti jenis-jenis kata adjektif. Kedua, menggunakan kata adjektif dengan betul dan yang ketiga adalah menjawab soalan kuis yang disediakan oleh cikgu. Okey murid. Apa yang kita akan bincang hari ini? Yang pertama adalah maksud kata adjektif. Anda semua tahu apa tu kata adjektif, tapi hari ini cikgu akan terangkan lagi ataupun tekankan lagi maksud dia. Dan yang kedua adalah jenis-jenis kata adjektif. Baru hari ini murid-murid sedar ada pula jenis-jenis kata adjektif. Ada berapa jenis dia? Apa jenis-jenis dia? Nanti kita akan lihat sama-sama. Dan yang ketiga adalah latihan pengukuhan. Dan yang keempat, inilah segmen yang ramai minta selalu, kesalahan rutin dan tip penggunaan. Apakah kesalahan rutin yang dilakukan oleh kita sebagai pengguna bahasa dan juga tip untuk menggunakan dengan betul dalam penulisan maupun dalam perbualan harian kita. Okey, maksud kata adjektif. Okey, kata adjektif juga dikenali sebagai kata sifat ataupun dalam bahasa Tamil kita cakap panbucul, iaitu perkataan yang menjadi unsur inti dalam binaan frasa adjektif. Cikgu ulang, kata adjektif juga dikenali sebagai kata sifat, iaitu perkataan yang menjadi unsur inti dalam binaan frasa adjektif. Kata adjektif ni berfungsi menerangkan keadaan atau sifat bagi sesuatu kata nama ataupun frasa nama. Kata adjektif boleh dikenal pasti dan dibezakan daripada kata nama atau kata kerja dengan cirinya yang boleh didahului atau diikuti oleh kata penguat. Okey, cikgu terang sedikit dalam bahasa Tamil. Okey, kata adjektif ini adalah kata sifat, iaitu panbucul. Panbucul adalah maksudnya ஒரு பொருளியோ ஒருவரையோ இல்ல ஒரு சூழலையோ நம்ம விவரிக்கும் ஒரு பண்புச்சொல், அதுதான் கத்தா சிஃபட் அதுவும் கத்தா அட்ஜெக்டிவ்லா. ஓகே, பகி முறை முறை யங் மசி குவாத்தீர் அதுவும் மசி ப்ளு ப்ளு ஸ்கே தாப்பா அது கத்தா அட்ஜெக்டிவ் நந்தி சிபு மசோ சத்து ரெமி சத்து ஸோ அண்டா புன் புலிலா ஃபஹாம். ஓகே, இனிலா ஜெனி ஜெனி கத்தா அட்ஜெக்டிவ். Terdapat 9 jenis kata adjektif. Oh, banyaknya cikgu, ada 9 pula. Kami tak perasan pun ada 9. Itulah. Kalau jika kita dah tahu, anda sebagai murid dah tahu ada jenis-jenis dia, maka penggunaannya akan jadi mudah untuk anda. Okey. Kata adjektif ni yang ada 9 jenis tu antaranya adalah kata adjektif keadaan, sulal. Kata adjektif warna, warnam, warnanggali kurikulide. Kata adjektif ukuran, kata adjektif bentuk, kata adjektif waktu, kata adjektif jarak, kata adjektif cara, kata adjektif perasaan, dan akhir sekali kata adjektif
panca indera. Okey, jika murid tanya cikgu, cikgu perlukah kami hafal semua 9 jenis kata adjektif ni? Cikgu akan kata tak perlu. Minta maaf. Jika anda dah tahu fungsinya, maka secara automatik anda akan tahu apa jenis kata adjektif itu. Tapi sebagai dasar ataupun asas, anda kena tahu bahawa ada 9 jenis. Wujudlah. Jenis tu memang wujud. Bila anda tahu dan mahir dalam penggunaannya, maka tak perlulah hafal satu demi satu. Sebab dia ada banyak. Dalam setiap jenis ni ada banyak perkataan-perkataan yang mewakili jenis tersebut. Okey. Kita masuk satu demi satu. Cikgu akan terangkan satu demi satu apa itu kata adjektif keadaan dan nama contoh dia semua. Maka anda pun mudahlah untuk serap masuk apa intinya yang terdapat dalam kata adjektif ini secara keseluruhannya. Okey, kata adjektif pertama iaitu kata adjektif keadaan ataupun dalam bahasa Tamil kita kata urusulan. Okey, kata yang digunakan bagi menerangkan sifat ataupun keadaan sebagai unsur keterangan kepada kata nama. Okey, cuba ulang eh. Kata yang digunakan bagi menerangkan sifat atau keadaan sebagai unsur keterangan kepada kata nama. Antara kata adjektif keadaan ialah baik, kasar, bijak, gopok, sihat, berani, lemah, takut. Itu semua adalah yang menunjukkan sifat sesuatu keadaan. Contoh ayat dia, Ramu seorang murid yang bijak. Bijak itu adalah kata adjektif. Ravi seorang pelajar yang berani. Itu adalah sifat Ravi. Itulah yang terangkan keadaan dia. Okey. Okey, kata adjektif kedua iaitu warna. Sebagai unsur keterangan kepada kata nama ialah perkataan yang memberi pengertian warna. Yang menunjukkan warna itu. Malam tu gelap, malam tu hitam, tu semua kita bagi tahu kan. Satu upama, kata-kata upama tu, ayat upama tu. Jadi itulah yang menggambarkan yang segala ayat ataupun kata yang menunjukkan warna tu dipanggil sebagai kata adjektif warna. Okey, putih, perang, kelabu, biru tua, jingga, hitam, merah jambu, hijau muda. Cikgu, yang 8 ini saja kan cikgu? Tak ada. Setiap perkataan yang mewakili warna adalah kata adjektif warna. Okey, contoh ayat dia, kereta bapa saya berwarna merah. Mak saya memakai baju berwarna putih. Itu semua adalah yang menunjukkan warna. Warna benda, kan? Okey. Seterusnya, kata adjektif ukuran. Iaitu sebagai unsur keterangan kepada kata nama ialah perkataan yang memberi pengertian ukuran. Apa itu ukuran? Mesti murid-murid ini mahir tentang ukuran kan? Tinggi, rendah, tebal, panjang, nipis, pendek, besar, kecil. Yang ukuran ni semua bolehlah pada manusia ataupun benda ataupun keadaan. Itu semua tiga-tiga ni semua boleh menunjukkan apa jua yang menunjukkan ukuran tu dikatakan sebagai kata adjektif ukuran. Contoh ayat dia, pensil itu sangat pendek. Abang saya seorang yang gemuk. Tali itu sangat panjang. Begitulah. Okay? Seterusnya, kata adjektif bentuk. Apa itu bentuk? Bentuk maksudnya rupa. Body verb. Sebagai unsur keterangan kepada kata nama ialah perkataan yang memberi maksud rupa bentuk. Bulat, bujur, lepek, lurus, bengkok, lonjong, kempis, buncit, macam-macam lagi. Yang menunjukkan rupa bentuk, itu adalah kata adjektif bentuk. Okay, contoh ayat dia, pisau itu tajam. Telur ayam berbentuk bujur. Okey, seterusnya, kata adjektif waktu. Waktu tu apa? Neram. Nerati kurikir kuriapan becul. Sebagai unsur keterangan kepada kata nama ialah perkataan yang memberi pengertian konsep masa.
Itu awal, lewat, silam, lampau, segera, lama, lampau, baru. Bukan baharu, baharu untuk benda tu ada kesilapan sedikit. Baru. Baru maksudnya yang menunjukkan masa ataupun waktu. Baru bapa saya pulang dari rumah, baru. Bukan baharu, baharu tu adalah untuk benda. Okey, contoh ayat dia. Ramu datang awal ke sekolah. Okey, Ramu datang awal ke sekolah. Ayah bangun lewat hari ini. Okey, ini cikgu buat pembetulan sedikit. Ini bukan baharu. Ini adalah baru. Okey, seterusnya. Kata adjektif jarak sebagai unsur keterangan kepada kata nama ialah perkataan yang memberi makna konsep ruang. Hampir, dekat, jauh, rapat, itu semua. Okey. Contoh ayat dia. Adik nyaris dilanggar kereta itu semasa melintas jalan. Nyaris maksudnya, nyaris ni maksudnya hampir-hampir lah. Hampir-hampir tu kita guna perkataan nyaris. Rumah saya terlalu jauh dari rumah, dari sekolah. Itulah kedudukan sekolah dengan rumah. Jauhkan ruang dia, tu yang diterangkan. Itu dipanggil sebagai kata adjektif jarak. Okey. Cikgu harap anda semua ikut cikgu. Sudah ikuti cikgu kan? Baik. Okey, seterusnya kata adjektif cara. Sebagai unsur keterangan kepada kata nama ialah perkataan yang memberi pengertian keadaan, kelakuan atau ragam. Ragam maksudnya urusul ஒரு விஷயம் நடைபெறுவதின் வழிமுறை. எப்படி இருக்கு? அது நடந்துட்டு இருக்கு. அந்த பொருள் எப்படி இருக்கு? அந்த விஷயம் எப்படி நடக்குது? இதுதான் ragam. Deras, lincah, jelas, laju, lambat, perlahan, pantas, cepat. Contohnya, penjelasan yang diberi oleh cikgu tu sangat jelas. Jelas. Maksudnya, itu menunjukkan keadaan ataupun cara ragam dia. Okey, contoh ayat dia. Abang memandu kereta dengan laju. Laju. Laju itu adalah kelakuan, cara. Air sungai itu mengalir dengan deras. Okey. Dan kata adjektif perasaan, feelings, perkataan yang digunakan sebagai unsur keterangan kepada kata nama yang memberi pengertian konsep perasaan. Sayang, benci, perasaan, semua jenis perasaan, feelings, unerba, suka, gembira, cinta, marah, cemburu, kecewa. Contoh ayat dia. Bapak marah. Bapak marah dengan adik yang nakal itu. Itu adalah perasaan bapak. Dan saya cinta akan negara Malaysia. Saya cinta akan negara. Kita semua cinta akan negara kan? Itulah perasaan kita. Dan akhir sekali, kata adjektif yang ke-9. Sebagai unsur keterangan kepada kata nama ialah perkataan yang membawa konsep sentuh, dengar, pandang, bau dan rasa. Itu dipanggil sebagai kata adjektif panca indera. Dalam bahasa Tamil kita cakap panjabu tenggel seluruh. Ainde panjabu tenggel seluruh. Tududal, partal, ketal, unardal, suwetal, itu semualah. Panca indera itu guna tangan, telinga, lidah, hidung. Itu dipanggil sebagai panca indera. Itu manis, kelat, kaca, comel, merdu, arum, kesat, licin. Contoh ayat dia, bunga mawar itu arum baunya. Harum tu wasni harga. Wangi tu, arum baunya. Suara cikgu tu, suara cikgu saya amat merdu. Tengok, merdu. Okey. Latihan pengukuhan. Itulah 9 kata adjektif, jenis kata adjektif yang kita tengok tadi. Sekarang kita masuk pada latihan. Okey.
Ini adalah gambar ataupun teks ya. Nanti budak akan tengok teks. Ini saya petik daripada buku teks tahun 4. Okey. Jadi nanti bolehlah kalau jika murid dah masuk sekolah nanti kalau cikgu ajar bab ni, murid akan mahir, akan tahu lebih awal daripada murid-murid lain di dalam kelas. Okey murid-murid. Tengok dulu gambar raja ni. Okey, apa yang anda boleh lihat? Nah, anda bolehlah type dalam apa kotak komen tu. Dalam YouTube ada kotak komen tu kan? Anda bolehlah type apa yang anda lihat di sini. Okey, ada seorang jawab. Ni ada jalan raya, ada kereta. Di situ ada apa tu? Pegawai polis ada berhenti. Papan tanda berhenti tu. Tengok atas tu ada seorang kan? Seorang budak macam anda semua. Tengok sebelah tu. Ada satu label yang dia tulis kan? Bosan, cemas, kecewa, gembira tu semua ada kan? Itu semua dipanggil apa? Bijak pun anak murid saya ni semua. Kata adjektif perasaan. Okey, iaitu bosan, kecewa, gembira dan cemas. Okey, sekarang kita tengok teks dia. Okey, tajuk teks dia pandu cermat, cikgu bagi dalam 2 minit. Anda cubalah menjawab. Cari jawapan yang tepat. Jawapannya antara jawapan yang ada di dalam gambar raja tu. Ada 4 kan? Pilihlah yang sesuai dan tepat. Anda sila masukkan dalam kotak mesej tu. Dalam YouTube. Nanti cikgu tolong bacakan untuk anda. Sementara cikgu menunggu jawapan anda, cikgu tolonglah anda untuk membaca petikan ini. Okey? Alright. Kita baca dulu. Tajuk dia pandu cermat. Najwa dan keluarganya dalam perjalanan pulang ke kampung. Ayah Najwa memandu kereta dengan cermatnya. Beliau sentiasa berhati-hati agar keluarganya selamat. Semasa melalui pusat bandar, mereka terpaksa menempuh kesesakan jalan raya yang teruk. Pada ketika itu, Najwa berasa amat. Apa jawapan dia? Simpan dulu ataupun anda bolehlah type dalam kotak mesej tu, kotak komen tu, nanti cikgu bacakan. Okey? Najwa memperhatikan tingkah laku pengguna jalan raya. Mereka tidak memotong barisan dan tidak menggunakan laluan kecemasan. Namun, ada juga yang tidak sabar. Najwa akan sikap mereka yang tidak berhemah di jalan raya. Okey, saya cikgu berharap anda pun telah menjawab. Saya pun nampak melihat ada beberapa murid telah menjawab dalam comment box ni. Okey, sekarang kita tengok jawapan dia. Pada ketika itu, Najwa berasa amat bosan. Apa maksud bosan? Boring. Okey, kenapa dia rasa bosan? Najwa tu kenapa rasa bosan? Sebab terpaksa menempuh kesesakan jalan raya. Kita semua pun sama kan? Kok kita jalan ke pekan ke mana-mana kalau ada sesak jalan raya kita rasa bosan sebab kereta tak jalan, dia akan tunggu atas jalan raya. Kita pun rasa bosan kan? Itulah Najwa berasa amat bosan. Okey, jawapan kedua. Najwa kecewa akan sikap mereka yang tidak berhemah di jalan raya. Kenapa tak sabar? Kenapa dia tak kecewa? Sebab ada rakan-rakan ataupun pengguna jalan raya yang tidak sabar. Walaupun mereka tidak motong, tapi mereka tak sabar. Ada yang tekan on lah, bunyi on tu. So, dia rasa kecewa. Kenapalah pengguna jalan raya tidak boleh menunggu? Itulah jawapan dia. Yang pertama adalah bosan. Yang kedua adalah kecewa. Bijak dan syabas bagi yang menjawab dengan betul dan tepat. Okay, kita teruskan lagi. Okey, inilah sambungan dia. Okey, cuba menjawab sementara cikgu membaca untuk anda, membacakan untuk anda teks ni. Tidak lama kemudian, mereka melalui suatu sekatan jalan raya. Pada masa itu, Najwa berasa agak pengguna jalan raya akan disaman sekiranya melakukan kesalahan. Setelah sejam dalam perjalanan, akhirnya Najwa sekeluarga tiba di kampung. Dia berasa amat
kerana mereka selamat. Okey. Okey, saya telah tengok ramai yang telah mula asal jawab. Okey, kita tengok jawapan sekarang. Pada masa itu, Najwa berasa agak cemas. Kenapa cemas? Bijak anak murid saya. Sebab ada sekatan jalan raya. Siapa yang akan ada di dalam sekatan jalan raya tu? Pandai. Polis, pegawai polis yang akan berada di sekatan jalan raya. Mereka akan tengok satu demi satu kereta. Sekarang, masa MCO, keliling tempat ada apa roadblock kan? Sekatan jalan raya kan? Pegawai polis tu buat apa? Dia tanya, kenapa encik nak keluar rumah? Apa tujuan dia? Tanpa tujuan, kalau kita keluar, akan kena saman, compound. Jadi, begitulah. Najwa pun rasa cemas. Sebab ada polis, ada pegawai polis yang pegang senapang tu semua kan. Dia rasa cemas. Okey. Yang kedua, dia berasa amat gembira kerana mereka selamat. Kenapa dia gembira? Sebab berjaya tiba di kampung. Itulah jawapannya, cemas dan gembira. Cikgu ucapkan tahniah dan syabas kepada murid-murid yang dapat menjawab dengan betul dan tepat. Bagi yang salah, dapat mencuba kali ini kan? Dah tahu jawapan? Nanti masuk sekolah, masa cikgu mengajar tu, anda bolehlah membetulkan. Okey? Okey. Sekarang kita masuk slot yang penting. Okey. Apa itu? Okey. Kesalahan rutin. Okey, apakah kesalahan rutin yang sering dilakukan oleh kita sebagai pengguna bahasa maupun dalam penulisan ataupun dalam perbualan harian kita? Okey, bagi aspek kata adjektif ni. Pertama, kata adjektif yang berawalan ter boleh bertugas sebagai penerang tetapi tidak boleh bertugas sebagai predikat. Penerang dan predikat. Setiap ayat ada subjek dan predikat kan? Dia tak bolehlah bertugas sebagai predikat. Dia kena ada kata-kata yang sokongan dia ataupun bagi penguat dia. Okey, bangunan itu tertinggi. Salah. Nani terpandai. Salah. Untuk awalan ter saja. Okey, yang kedua. Kata adjektif tidak boleh diadili dengan kata penguat di hadapan dan di belakang sekaligus. Okey, tengok. Cikgu, apakah penggunaan yang tepat? Ni cikgu bagi tip. Yang pertama, jangan menggunakan dua kata penguat sekaligus. Itu yang penting ya. Seperti cikgu bagi tadi, jangan menggunakan dua kata penguat sekaligus. Dan yang kedua, awalan ter, perkataan paling dan sekali tidak boleh digunakan dalam satu kata adjektif kerana bentuk tersebut ada. Jadi, itu saja untuk hari ini sebelum cikgu habiskan sesi pembelajaran hari ini. Cikgu imbas kembali sedikit sebanyak apa yang kita bincang selama 30 minit ini. Yang pertama tu adalah kata adjektif. Kata adjektif adalah kata yang menerangkan, menerangkan sifat sesuatu keadaan atau seseorang ataupun sesuatu benda. Itu yang penting. Ada berapa jenis kata sifat? Kata adjektif, murid-murid. Pandai pun, bijak. Ada 9 jenis kata adjektif. Jadi, cikgu berharap sangat anda semua dapat mengikuti dengan semangatlah, dengan semangat dan yakin terhadap topik yang cikgu ajar hari ini. Jadi apabila anda masuk balik sekolah, jika cikgu tanya ataupun pak kata adjektif ni datang saja, anda semua bolehlah menjawab dengan yakin. Sebab kata adjektif ni adalah soalan yang gemar juga keluar dalam peperiksaan ataupun, tapi kata adjektif ni mudah jika kita dapat pecahkan mengikut jenis-jenis yang seperti cikgu bagi tadi dan anda fahami dan ilhamkan apa yang ada dalam terkandung dalam kata adjektif ini. Okey, sebab kata adjektif ini selalu sentiasa kita guna dalam perbualan kita. Ok,
Okey. Jadi bukanlah satu yang sukar untuk anda menguasainya. Jadi murid-murid, sebelum cikgu meninggalkan anda, satu saja peringatan cikgu, kekal di rumah dan kekal sihat. Itu yang penting. Jika keluar rumah ada kepentingan, kalau tiada kepentingan tak perlulah keluar rumah. Jika ada kepentingan nak keluar rumah, patuh pada SOP yang telah ditentukan oleh pihak kerajaan. Sebab engkar SOP akan dianugerahkan dengan compound. Itu akan merumitkan ibu bapa anda. Okey, begitu juga jika bapa keluar, mak keluar masuk, anda kena pastikan bahawa mereka pun ikut SOP. Anda bolehlah, bolehlah nasihat mereka, bolehlah bagi tip-tip macam mana nak follow SOP itu semua. Okey, murid. Itu saja untuk sesi pembelajaran hari ini. Sekian daripada Cikgu Maren Cantiran. Sekian, terima kasih.